Klinik cukai ini dibawakan oleh lembaga hasil dalam negeri Malaysia. Cukai anda, masa depan kita. <m goal> Assalamualaikum selamat pagi kembali untuk klinik cukai di Bernama Radio. Ya dan uh, musim e-filing kembali uh, pada 1 Mac 2026 dan pastinya ramai yang nak tahu bagaimana menguruskan cukai dengan lebih mudah dan lancar. Okey. Okay. Jadi hari ini kami bawakan yang pakar. Okey bersama so, dengan kita Encik Muhammad Zul Fikar Muhammad Nor, eksekutif hasil Jabatan Himat Korprat Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia untuk berkongsi ilmu tentang tanggungjawab pembayar cukai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Ziani, Ziani dan juga Rai. Ziana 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 ke Ziani Ziana Ziana Jangan sikit madah dah berhela Jangan Jangan mengundang <laughs> Takut dia tinggal helah je <laughs> <laughs> Tinggal helah je Madah dah hilang Hilang okay. Dan Baik. But... juga pada pendangan Bernama Radio Alright Dan kita boleh uh, Anda boleh tonton kami Sebenarnya live di TikTok Dan juga mm. di FB Sebarang soalan mm. Boleh ajukan secara harmonis Juga menerusi WhatsApp Di 012-394-2834 Baik Bila kita sebut tentang e-filing ramai dah tak sabar satu match okey satu minit kita akan isi <laughs> make sure anda ingat anda punya password dan sebagainya oh, uh, apa ni digital set tu mm -mm. pun uh, masih lagi aktif kalau mm -hmm. tak boleh renew jangan lupa juga muat turun aplikasi ah ya, sebelum betul. itu sebelum kita bercakap ah ha. sebelum okay. jadi sebenarnya apa perkara utama yang perlu pembayar cukai ambil tahu apabila mereka bercakap tentang e filing Okey, baiklah. Terima kasih Zainal juga Raifah. Terlebih dahulu, terima kasih diucapkan kepada peluang untuk terus kita berbicara mengenai hasil. Kami amat menghargai kesempatan ini dan ingin mengambil peluang untuk berkongsi maklumat penting berkenaan e-filing. Semoga perkongsian mm -hmm. kita pada pagi ini dapat membantu pendengar memahami dengan lebih jelas tentang kewajipan cukai. Okey, untuk tanggungjawab pertama yang perlu pendengar tahu untuk melaporkan pendapatan kita setiap tahun ini, lebih mudah kita sebut sebagai hantar e-filing ini adalah tarikh tarikh penghantaran borang nyata cukai ataupun orang kat luar sana yang panggil BNCP BNCP tu adalah borang nyata cukai pendapatan jadi okay, untuk penghantaran borang nyata cukai pendapatan ini adalah mengikut kategori pembayar cukai dan jenis borang nyata yang perlu dihantar bagi kategori individu pemastautin yang tidak menjalankan perniagaan ataupun dikatakan mempunyai pendapatan penggajian bolehlah menghantar borang BE ataupun EBE mula ai 1 Mac 2026 hmm. sehingga 30 April 2026 dan setiap tahun kita akan bagi ruang dan peluang tambahan masa selama 15 hari sehingga 15 Mei 2026 manakala bagi individu pemastautin yang menjalankan perniagaan pula mereka perlu menghantar borang B tadi EBE hmm. ni borang B yang menjalankan perniagaan bermula 1 Mac 2026 hingga 30 Jun 2026 tambahan masa yang diberikan ada juga tambahan masa selama 15 hari sehingga 15 Julai 2026. Saya ulas kembali apa yang membezakan di antara borang EBE dan juga EB ni. EBE ni adalah orang yang terima gaji setiap bulan. Mm -hmm. Manakala EB ni adalah individu pemastautin yang menjalankan perniagaan. Tapi kan ada juga yang macam confused. Mm -mm. Apa yang dia nak declare kalau dia ni menj dia menjalankan perniagaan pada masa sama dia dapat gaji juga. Uh -huh. Ha yang itu dikategorikan sebagai EB individu pe pemastautin yang menjalankan perniagaan yang mana ini adalah tarikhnya pada 1 Mac hingga 30 Jun 2026. Jadi kan jadi pastikan menghantar dan laporlah cukai tepat pada waktunya. Jika lewat, of course lah. Mm -hmm. Akan ada penalti. Ah. Oleh itu, pastikan setiap, setiap ingat tarikh penghantaran BNCP ini setiap tahun. Kita tak akan ubah tarikh ni So, setiap mm tahun akan ada yang samanya. Cuma ada extra mm -hmm. 15 hari lah. mungkin lepas ni akan ada 30 hari. Kita tak tahu mungkin. Mm -hmm. ha, itu adalah tarikh yang yang perlu kita ingat setiap tahun. Okey, baik. Itu baru tanggungjawab yang pertama. Ya, yeah, betul. Okey, kita nak teruskan untuk tanggungjawab yang kedua yang perlu kita ambil tahu tentang e-filing ni iaitu dokumen yang berkaitan lah. Uh, jadi, uh, Encik Zulfika, apakah yeah. dokumen yang perlu disediakan oleh pembayar cukai bagi tujuan e-filing? Okey, uh setiap tahun kita akan dengar kan EA dan juga EC mm. betul tak so yeah. membezakan EA dengan EC ni kita tak dapat apa EC okey apa yang membezakan EA dengan EC ni adalah EA adalah pekerja sektor swasta manakala EC ni adalah pekerja di bawah sektor kerajaan benda yang sama yang mana penyata pendapatan tahunan adalah borang EC ataupun borang EA daripada majikan masing-masing setiap tahun majikan kita perlu mewajibkan untuk mengeluarkan penyata pendapatan Tahunan kepada pekerja untuk tujuan e -filing. Bukan kita yang keluarkan e EA ataupun EC tu. Majikan kita sumber manusia, HR dan sebagainya. Kenapa saya cakap EA dan juga EC ni penting adalah kerana penyata ini terdapat jumlah pendapatan tahunan yang telah diterima bagi tahun tersebut. Contoh kita nak declare e-filing tahun 2026. So EA dan juga EC kita adalah maklumat daripada tahun 2025 Lima. Yang mana terdapatnya potongan cukai uh, pendapatan kita setiap bulan Ada zakat yang dibayar melalui potongan gaji mm -hmm. Ada juga derma hadiah sumbangan yang dibayar melalui potongan gaji Dan juga yang penting caruman yang dibayar oleh pekerja uh, Kepada KWSP dan juga perkeso mm -hmm. yang ternyata dalam uh, EA dan juga EC tu. So kita rangkuman uh, keseluruhan pendapatan yang kita terima bagi tahun 2025 ada dalam EA dan juga EC kita. Mm -hmm. So senang tak ialah kita nak ambil selit gaji kita setiap bulan kita darab dengan mm -hmm. dengan 12. So mak maksudnya itu tak tepat. Sebab mm -hmm. apa tahu? Sebab kita kita darab dengan 12 je, mungkin ada komisen yang kita uh, dapat setiap bulan, ada yang, ada yang bulan tu tak dapat. So mm -hmm. penyata pendapatan tahunan inilah yang amat penting kerana ini adalah menentusahkan berapa jumlah keseluruhan yang kita dapat pada tahun 2025. Selain okay. itu selain itu kita ada juga dokumen-dokumen uh, lain yang perlu kita sediakan. Antaranya adalah penyata bank, penyata yuran pendidikan penyata perubatan, penyata insurans dan juga risik perbelanjaan yang berkaitan dengan pelepasan untuk potongan cukai. Mm. So dokumen-dokumen ini perlulah disiap-siagakan sebelum kita mengisi e-filing untuk tahun 2025. 2026. Okey. Mak nah, itu semua apa yang perlu ada, apa yang kita kena tahu, mm -mm. penting EAEC itu semua mm -hmm. memang penting. Mm -hmm. Alright, tunggu jawap ketiga. Mm -hmm. Ah, apa yang kita kena tahu tentang e-filing? Macam mana nak masuk mm -hmm. sistem? Betul ke orang kata seminggu pertama sistem down? Eh, tadi eh. siapa netizen? Siapa cakap tadi? Uh, eh, siapa siapa cakap? <laughs> Okay apa eh, Betul lah tu Maksudnya Volume yang terlalu tinggi Sebab orang dah tahu dah Satu match ni 12 satu minit Bagi kata Raifah Akan adalah Berpusu-pusu Orang nak masuk Maksudnya ramailah Lambakan volume yang tinggi So mungkin ada delay sebenarnya. So rancanglah Untuk ECE filing So Apa yang penting uh, Pada tahun ini Seiring dengan pelaksanaan uh, Memandatorikan Penggunaan e-perkhidmatan Yang telah bermula Pada 1 Januari 2024 Pembayar cukai Bolehlah pun cukai pen, uh, Pendapatan menggunakan platform e-filing yang boleh diakses melalui portal mytax di mytax.hasil.gov.my atau boleh je download mytax di telefon bimbit menerusi Apple Store dan juga Google Store bagi pengguna Android. Bagi pengguna ataupun yang cukai baharu, ini yang penting. Mm -hmm. Sebab anda boleh mohon nombor PIN di portal MyTax dengan membuat pendaftaran melalui eKYC iaitu pengguna uh, penggunaan uh, suatu foto ataupun eCP55D iaitu kaedah permohonan sijil digital untuk e-filing cukai melalui maklumat yang diperlukan seperti alamat email yang berdaftar. Kalau kita terlupa kata laluan ah, Kalau lah selalunya dekat tahun Memang akan ada yang lupa Yang paling tak boleh nak mm. Dia tanya saya Wah rasa-rasa Apa kakak punya <laughs> kata laluan Kena cas lah untuk <laughs> ingatan kan mungkin, <laughs> mungkin ada orang lain juga sama <laughs> macam saya eh. So ada butang untuk lupa kata laluan uh -huh. Selepas anda masukkan nombor kad pengenalan Kata laluan anda Akan ditetapkan semula Melalui medium email Yang berdaftar Dan ini yang penting Untuk mm. saya ingatkan Kepada pembayar cukai yang baru Nak isi e-filing 2000 2026 ini. Saya ingatkan supaya isilah menggunakan email peribadi. Bukan menggunakan email syarikat dan sebagainya. Sebab apa? Sebab kita tak tahu sampai bila kita bekerja dekat satu syarikat tu. So inilah yang penting untuk menggunakan email peribadi. Supaya tidaklah akan ada masalah untuk masa depan. So masalah ini yang membebankan. Kalau kita lupa email, kita kena masuk pula dekat www.hasil.gov.my di bahagian hubungi kami melalui borang maklum balas pelanggan. So kita tak nak membebankan pembayar cukai kita so ingat email peribadi untuk didaftarkan. Selain itu, ini juga yang jadi penting sebab apa tahu, sijil digital tamat tempoh. Betul. Ha, ha, setiap tahun mungkin akan ada kita dapat kau juga tahu. Kenapa sijil kita tamat tempoh? Jangan risau, ini sentiasa akan diperbaharui yang mana uh, pembaharui sijil tersebut di, dengan memasukkan nombor kad pengenalan dan kata laluan seterusnya klik je butang hantar. Tempoh sah bagi sijil digital adalah setiap 3 tahun sahaja. Hmm. So jangan lah kalau sijil digital kita tamat Tempo. Okey, baik faham. Sekarang ini faham. Okey, ini yang paling nanti-nantikan nih. Tanggungjawab keempat yang mm -hmm. paham. Paling ditunggu-tunggu mm -hmm. uh, bila tibanya musim e-filing ah. pelepasan cukai yang boleh dituntut untuk mendapatkan semula bayaran balik cukai terlebih bayar mm -hmm. jadi kongsikanlah pelepasan-pelepasan yang kita boleh tuntut bagi tujuan tersebut mm -mm. ini part yang paling krusial lah mm. Zian, Ziani dan juga Raifa sebab apa tahu pelepasan cukai ni setiap tahun akan ada perubahan-perubahan yeah. melalui belanjawan kita lah so pelepasan kita ni ada uh, ada perkara keempat yang perlu semua tahu sebelum kita mengisi e-filing so, kalau tak cukup ilmu di dada macam manalah kita nak isi e-filing setiap tahun kita akan belajar je berkenaan dengan cukai so ada um, ada lima kategori yang utamalah dalam pelepasan ni ada kategori individu ada kategori perubatan dan keperluan khas ada gaya hidup ada insurans ataupun caruman dan yang kelima adalah pelepasan anak tuntutan ke setiap pelepasan perlu dilakukan bersama dengan dokumen yang berkaitan bagi mengelakkan sebarang tindakan audit ataupun siasatan ataupun sekarang ni kita akan panggil sebagai pematuhan. Antara pelepasan yang perlu ataupun boleh dituntut oleh pendengar tapi hari ni kita bercakap pasal benda yang basic je lah. Setiap orang akan isi benda ni. So untuk yang pertama adalah yang wajib ini adalah individu dan saudara tanggungan iaitu terhad sebanyak RM9,000. So tidak akan berubah lah setiap tahun Memang akan RM9,000 hmm. Yang keduanya Ini adalah gaya hidup Pembelian komputer peribadi hmm. Telefon pintar Ataupun tablet ha, Ini saya ingatkan Kepada yang buat bisnes Yang tadi tu pemasar thing Yang menjalankan perniagaan Bukan untuk kegunaan uh, Perniagaan Yang mana guna Untuk perniagaan Tak boleh tuntut okay. Untuk pembelian Komputer peribadi Telefon pintar Ataupun tablet Seterusnya ada Bil bulanan Untuk langganan internet Ini termasuk dalam Gaya hidup yang terbaru Kita ada Yuran khusus Peningkatan kemahiran uh -huh. Ataupun kemajuan diri Ini sebanyak RM2,500 Dan Ada good news Ada tambahan Gaya hidup kita Sebanyak RM1,000 Untuk pembelian Peralatan sukan uh -huh. Fee kemasukan Ke fasiliti sukan Dan Fee pertandingan Ataupun pendaftaran sukan fee, uh, Yang mana-mana yang join Marathon ke apa-apa kan Saya sekarang ni kan Kita tengah famous uh -huh. dengan Marathon kan So yeah. fee ini boleh Diklaim uh -huh. Setiap tahun Yang mana kita register-register tu Setiap tahun kita Setiap bulan kita masuk uh -huh. So cukup lah seribu okay. So sebanyak 3500 Kita boleh claim Dalam pelepasan Gaya hidup uh -huh. Seterusnya Anak anak yang berada di bawah umur 18 tahun sebanyak 2000 tapi anak yang belum berkahwin dan berumur 18 tahun ke atas yang belum berkahwin dan menerima sepenuh masa yang belajar sepenuh masa di peringkat A level, sijil matrikulasi, persediaan ataupun pra ijazah Sebanyak RM8,000 seorang boleh claim So kalau anak ada 4 orang belajar mm -hmm. Dan berapa dah? RM32,000 lah pelepasan boleh claim mm -hmm. Kan? Betul tak? So then anak kurang upaya Yang masih lagi belum berkahwin Sebanyak RM8,000 juga Insurans nyawa dan KWSP Sebanyak RM7,000 Perbelanjaan mm -hmm. perubatan Termasuklah dengan diri sendiri Suami ataupun isteri dan juga anak Sebanyak RM ah uh, 10000 Iuran penghantaran anak uh, 6 tahun ke bawah terhad kepada 3000 ya, Ini yang saya taska dia juga tadi kan ni adalah yang berdaftar sahaja yang bukan kita hantar ke pusat asuhan dekat hmm. sebelah rumah tu yang tidak tu tidaklah hmm. boleh. boleh tapi saya ingatkan eh tuntutan untuk iuran penghantaran anak ni salah seorang je hmm. suami dan juga isteri atau ya, suami ataupun isteri betul dia uh -huh. sebenarnya kebanyakkan ni suami dengan isteri kena bincang dulu ya betul ah. sama juga dengan ah, Yelah kena bincang benda memang boleh bincang jangan bergaduh-gaduh ataupun main game Siapa isi dulu dia menang Ya yeah, ha, ha. Siapa cepat eh Tahu ha, lah, lah. <laughs> lah Ta minit Tapi yang paling penting Kena bagi tahu lah ha. Uh, yang uh, abang, abang, dah, dah isi ha, Abang dah claim ha, Kan kena audit kan Kena yang. audit kan ha. Yang yang kena <laughs> Seterusnya adalah tabungan SSPN lah sebanyak RM8,000. Ada banyak lagi uh -huh. potongan dan juga pelepasan cukai yang boleh digunakan untuk mengurangkan cukai. Maklumat <laughs> pelepasan cukai bolehlah dicapai di portal rasmi hasil di www.hasil.gov.my ataupun kita telah dah, dah up di media sosial Instagram Hasil Malaysia ada posting berkenaan pelepasan tahun 2025. Yeah. Saya so, ingat saya posting tu pada 11 Disember 2025. Okey, disebabkan saya memang sangat pegawai. <laughs> uh, jadi, I, I will like to share. Ah, okay, okay boleh, boleh okay. teruskan. Contohnya uh, untuk ibu-ibu yang menyusukan anak. Aha. Kerana kita memang nak menggalakkan mm -hmm, penyusuan mm -hmm. ibu. Saya so, rasa so, mm -hmm. kita ada pelepasan sebanyak seribu ringgit. Mm -hmm, Betul. Hari ini dua tahun sekali je kan boleh claim. Mm -hmm, Betul. Oh, wow. Aha. Betul. betul. Betul, betul, betul. Walaupun betul. tak baca, betul. Eh, betul. Pandang muka Cik Zofika. Tak. Ah. Tapi yang penting pembayar cukai wanita sahajalah. <laughs> Janganlah su suami yang claim. Sebab suami dia cakap, abang yang beli. Aha. Ah. Memanglah. Eh, tapi <laughs> tapi yang menjaga, yang mengasuh Anak ayuh, tu ayuh, yang berkorban sembilan bulan nah. tu adalah siapa wanita. <laughs> <laughs> tak ini penting sebenarnya. Betul. Kadang-kadang uh, kita rasa benda ni macam kelakar, tidak eh mm -mm. Uh, dan juga uh, antara yang lain yang yang boleh juga kita ni adalah uh, perubatan dan keperluan khas. Ya yeah, uh, betul. Pun eh. Ha juga. itu pun banyak. Ha, ha, untuk ibu bapa kita. Haa. Haa. ini pun cerita yang lebih detail untuk pelepasan bagi perubatan dan keperluan khas ni adalah syarat-syarat dia. Nanti, nanti, Tapi yang bestnya ada, ada tau. Rawatan kesuburan pun ada. Haa. Vaksin sehingga RM1,000. Gigi sehingga RM1,000. Betul. Ha, betul, betul. Ha, ni semua ni memang bagus. Yang memang saya pun buat gigi tahun haa. lepas. Memang Berapa I jumlah gigi yang anda dapat buat tu? Ha, lebih. Lebih. Seboleh so, buat terhad se lah tinggi lah tu. Ha. Kita ha. go to max. Kalau dia boleh RM1,001, RM1,001 kita letak kat Okay, uh, dan juga uh, untuk diagnosis ataupun intervensi awal anak-anak uh, pemulihan ni kan mm -mm, boleh juga 18 ha -ha. tahun ini ada sehingga 8000 6000 mm-hmm. ringgit mm -mm. saja ha, -ha. Ha, ha jadi Betul. ini, ini semua penting 6000 ah uh, 6000 lepas tu kalau mungkin ibu bapa datuk nenek yang kita jaga yeah. pun oh memang yeah. nenek saya duduk dengan saya ha cantik. so cantik eh, boleh cantik. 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 so pembelajar pembelajar tu Bolehlah lah diklaim ha -ha. tapi dengan syarat ada dokumen lah sebab uh oh tu lah saya cakap ada penyata sebab tu lah saya cakap ada penyata bank tu kalau kita hmm. hilanglah reset sebagainya tapi kita ada dokumen lagi lain iaitu penyata bank yang yang boleh membuktikan ada yang kita beli barang-barang untuk kita punya datuk nenek ibu dan juga bapa kita. Hmm. Hmm. Very nice eh. Hmm, betul. Thanks tau. Hmm. Uh -huh. untuk perbelanjaan per sokongan asas untuk OKU. Banyak eh. Pun boleh. Macam-macamlah. Macam-macam macam-macam betul. Okay. Uh -huh. Apa Macam banyak sangat ni Tak apa Ada pegawai Tak ada pegawai Ada pegawai akan bantu insyaAllah Okay Yang seterusnya ni Ada lagi ni Tak habis lagi kan Okay Berkaitan dengan pembayaran baki cukai Dan bayaran balik Kelebihan cukai ni Ini saya yakin Raifah sukalah. lah Bagaimana kan cara Nak buat pembayaran cukai dan Bagi mereka yang layak terima Bayaran balik Dan bila mereka ni Boleh menjangkakan Pembayaran tersebut Ya betul. Hmm, hmm. Okey, dari tadi kita dah isi macam mana kita nak isi e-filing. Mm -hmm. Yang kedua kita dah bercakap tentang pelepasan. Mm -hmm. So of course lah di di penghujungnya kita nak tahulah berapa pula jumlah cukai yang perlu dibayar ataupun lebihan cukai yang Raifal tunggu-tunggu sejak mm -hmm. tahun ni. Bukan saya, Bukan saya, saya 30 juta rakyat. 30 juta rakyat Malaysia, rakyat Malaysia <laughs> menunggu. Tapi saya spesifik kepada Raifal lah hari <laughs> ni. <laughs> pegawai, pegawai, pegawai. Ha. pegawai. <laughs> Okey, setelah selesai kita lah cukai menerusi e-filing, e mungkin anda ada yang perlu membayar cukai kerana jumlah potongan cukai bulanan kita yang ditolak oleh majikan okey yang to, yang ditolak oleh majikan itu adalah anggaran sahaja yeah. uh, daripada kita punya majikan uh, tidak mencukupi berbanding jumlah cukai yang perlu dibayar jadi bagi bayaran cukai tersebut bayaran perlu dibuat sama seperti tempoh penghantaran e-filing iaitu borang BE individu pemastautin yang tidak menjalankan perniagaan sehingga 15 Mei 2026 mm -hmm. untuk borang BEB individu pemastautin yang menjalankan Langkah perniagaan sehingga 15 Julai 2026. Nah, contohlah Raifah isi 1 Mac 2026. So dia ada tempoh sehingga 15 Mei untuk buat bayaran tu. Hmm. Ha, tapi sekiranya bayaran tersebut tidak dibayar dalam tempoh yang telah ditetapkan ha, of course lah berhadapan dengan kadar penalti, penalti. Ya. ataupun atas baki cukai pendapatan kita tu, contoh RM500 uh, kita ada tambahan cukai yang perlu dibayar, so RM500 tu yang kita kena uh, penalti jadi untuk mengelakkan sebarang masalah anda perlu membuat bayaran secara dalam talian di portal MyTax melalui bayar hasil dengan menggunakan nombor bil ataupun nombor TIN, apa yang hmm. bezakan pula nombor cukai pendapatan dengan nombor TIN ni hmm. sama sahaja, TIN ni adalah Tax Identification Number dan nombor cukai pendapatan tu adalah Bahasa Melayunya lah. Okay. So tapi IG Semua tu adalah benda yang sama je mm -hmm. Sebagai rujukan paya cukai. Dan Pembayar cukai yang layak menerima Bayaran balik lebihan cukai Boleh menerimanya dalam tempoh 30 hari bekerja Selepas penghantaran e-filing Seperti yang ditetapkan dalam piagam pelanggan hasil Proses ini bergantung Kepada ketetapan maklumat dalam borang Yang tercukai pendapatan serta dokumen sokongan Jika diperlukan. Okay. Untuk lebihan cukai Ni pula contohnya macam lah Kita dah Buat anggaran okay, Majikan dah buat anggaran Sebanyak RM2,000 mm -hmm. uh, Sepanjang tahun yang dah dibayar lah PCB-PCB yang total Real. Total RM2,000 Tapi Dah dah kelim pelepasan Dan sebagainya Cukai kita RM1,000 je So mm -hmm. ada lebihan cukai Sebanyak berapa lagi? RM 1000 lagi. Itu. So 1000 ni lah dikatakan sebagai refund ataupun lebihan cukai yang hmm. boleh diterima dalam tempoh 30 hari selepas kita menghantar e-filing dan juga berjaya menghantar e-filing tu. Hmm dan sebab itu masa kita isi tu kena isi betul-betul nombor akaunnya, betul. banknya betul. betul. Ah ha, kan. Ha, kau orang pula kaya macam mana? Macam mana? Nombor <laughs> akaun contoh bank lain. Ah. <laughs> ha, kau letak bank-bank lain tak masuk. Ah betul. Selalu. Betul ada. Betul ada. Be ada. Apa kau why? Sebab apa tau sebab ada juga yang letak uh, nombor bank uh, suami tak boleh sebenarnya sebab kita akan check lah kalau itu adalah uh, akaun bank sendiri mm -hmm. barulah akaun dimasukkan dan pastikan akaun bank kita tu aktiflah. Ah mm. uh, bukan maksudnya bukan yang dah tutup lah sebab isu akan ada bila tak dapat pun refund, tak dapat pun lagi mm. lebih hancurkan viral ha, post viral post dekat ha. Salah sendiri Salah tak bagi tahu. tak bagi tahu. Ha. ha tapi untuk kalau kalau lah berlaku tu jangan risau, mm -hmm. kita orang Lembaga Hasil ni tidaklah marah, datanglah mm -hmm. uh, maklum balas tersebut ke pejabat hasil yang mengendalikan cukai. Okey, tadi kita ada share ada bayaran alimony kan. Mm -hmm. Okey, kalau kita mm -hmm. tengok bayaran alimony tu adalah bayaran yang kita beri kepada bekas isteri. Okey, ada yang tanya, habis kalau nafkah bulan-bulan tu boleh claim ke? Zairul Nizam tanya. Ayo, boleh. Ayuh. Nafkah bulan-bulan tu. So, walaupun bekas pun, still lagi boleh claim. Ah, kalau isteri dia bagi nafkah, tak, tak boleh lah. Tak boleh lah. Itu <laughs> <tak menjawab laughs> tak <menjawab> kita. Tanggungjawab Kenapa? <laughs> <laughs> eh kenapa yang undang-undang dah hujung-hujung ni? hujung, -hujung, hujung, -hujung, ini? hujung ini. <laughs> so, itu kan Oh. tanggungjawab kita juga walaupun uh -huh. dah jadi bekas sebab kita ada, mungkin ada anak yang lagi perlu ditanggung. Uh -huh. So uh, bekas isteri ni layak, bekas uh, bekas suami ni layak lah untuk claim lah walaupun dia dah jadi bekas pun. Mm -hmm. uh. Okay, okay, okay. Bye, bye, bye. Okay. <laughs> Uh, dah dakle macam-macam semua mm -hmm. kan di audit dapat lebihan cukai kita uh, dapat lebihan cukai dan uh -huh. sebagainya uh -huh. uh, kita sebut juga tentang rekod eh yeah. rekod percukaian yang uh -huh. lengkap ni berapa lama rekod ini perlu disimpan Ah, uh, itu uh. soalan yang penting jugaklah sebab kadang-kadang kita lupa kadang -kadang Reset kita tak sampai 2 minit dah buang dah kan Yo. ha padahal benda tu boleh claim dalam pelepasan uh -huh. betul tak ha sebab itulah sekarang ni ada e-invoice tu boleh simpan je reset dalam kita punya mytax kita mm -hmm. ha so sekarang ni perkara yang keenam yang perlu anda tahu dan juga especially pendengar-pendengar uh, benama tahu tentang e ini adalah penyimpanan rekod percukaian. Untuk makluman semua juga, rekod percukaian kita perlu disimpan sekurang-kurangnya bagi tempoh tujuh tahun yang mana termaktuk dalam Akta Cukai Pendapatan 1967 di bawah Seksyen 82 dan juga 82A yang mewajibkan penyimpanan rekod bagi individu, syarikat majikan dan juga perniagaan tujuan dia adalah untuk kita buat rujukan ketika membuat e-filing dan yang paling penting ia adalah sebagai dokumen sokongan yang perlu dibuktikan sekiranya anda diaudit ataupun disiasatlah oleh pegawai hasil. Untuk memastikan rekod percayaan yang disimpan dengan teratur dan lengkap ada kaedah-kaedah yang selamat dan sistematik untuk kita sarankanlah kepada pendengar-pendengar uh, iaitu sediakan fail digital ataupun fizikal untuk simpanan resit kedua gunakan fail mengikut kategori contohlah kita ada pendapatan buatlah satu fail kita ada pelepasan cukai buatlah satu fail dan insurans buatlah dalam satu fail supaya kita senang bila pegawai hasil call okey kita bawa je fail-fail tu sebut dah ini adalah dokumen-dokumen kita yes. ha saya percaya Raifa akan buat macam tu jugaklah ha. sebab saya pernah kena audit dan We know the feel. Aha. Ah. Tapi jangan takut kerana betul. apa? Kerana uh, pihak lembaga saya sangat mesra. baik. Mereka <laughs> sangat membantu dan mereka tidak marah. Uh, kerana tak perlu takut. Betul. Sebab memang ra uh, random pick up sahaja yeah, random betul, pick bukan. tapi kalau anda memang influencer memang mm -mm. kalau yeah. kereta kau sampai 15 yeah. memang sesuai yeah. lah kau memang, <laughs> memang, kena, <laughs> kena <laughs> <laughs> memang kena, memang kena tapi kena, panggil je dulu uh -huh. kita tanya yeah. je ha. tanya-tanya so soalan-soalan mesra <laughs> Okay, sebelum kita akhiri oh, selanjutnya okay. sekarang pagi ini Sedikit pesanan ringkas dan penting Kepada para pendengar bernama Radio Silakan Okay, sebagai penutupnya Saya bagi pihak hasil Ingin mengingatkan kepada semua pendengar Terutamanya para pembayar cukai Agar jangan tunggu sehingga saat akhir Untuk melaporkan pendapatan anda Bayar cukai tepat pada masanya Untuk mengelakkan penalti. Especially kita dah nak masuk bulan Ramadan Dan juga Syawal ni kan Of course mm -hmm. kita akan busy dengan ibadah Dan juga kita akan ada Hari Raya So saya ingatkan kembali 1 Mac 2026 hingga 30 April 2026 untuk individu pemastautin yang tidak menjalankan perniagaan dan manakala untuk EBE individu pemastautin yang menjalankan perniagaan pada 1 Mac 2026 sehingga 30 Jun 2026. Pastikan anda sentiasa mendapat maklumat terkini tentang perubahan dalam undang-undang cukai dan jika perlu dapatkan khidmat profesional untuk memastikan anda mematuhi semua keperluan cukai. Dengan maklumat yang betul, kita mm -hmm. boleh menguruskan kewajipan sebagai pembayar cukai yang patuh dan memastikan masa depan lebih stabil dan sejahtera. Mari sama-sama membangunkan negara, anda adalah wira negara, cukai anda, masa depan kita semua. Ya. Yeah. Jangan takut Kalau perlu bertanya Dan sebagainya mm -hmm. uh, Mereka juga ada Banyak buat webinar Boleh masuk yeah, Kalau betul. tak pernah Free Ya yeah. hmm. Tengok nah, je Dekat laman media sosial tu Tak ada bayaran Apa-apa Easy, lah apa -apa. easy Betul Okey ha -ha. anda tak perlukan Pegawai dah, <laughs> okay, tak, perlukan pegawai dah. <laughs> okay, tak perlukan juga <laughs> Kita perlukan secara fizikal <laughs> juga Manja Sebenarnya kan Banjir Baju kan Di benar radio dia manja. Ah. Kadang-kadang <laughs> kita Perlukan sentuhan tu kan Kalau <laughs> ah. tidak tak Wala Walaupun Dalam sikit. kepala Biar dia je lah yang buat <laughs> <laughs> Kan Okey ha boleh man, tak boleh tak buka ah, Tak ah. lebih meyakinkan. Lebih ah, meyakinkan ya, betul, kita. Kadang-kadang kita ragu-ragu juga oh, tau. Jadi okay. oh, okay. so, lah. layari sahaja <laughs> hasil di GMB.my untuk dapatkan maklumat lanjut. Terima kasih kita cakap mm -hmm. kepada Encik Muhammad Zofika Muhammad Noh. Mm -hmm. Eksekutif hasil Jabatan Himat Korporat Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia. Bersama-sama dengan kami untuk Klinik Cukai di Bernama Radio. Terima kasih. dengarkan right. kami Bernama Radio untuk anda. Hmm. Klinik Cukai ini dibawakan oleh